waktu saya waktu Tun Hussein, waktu Tun Razak, waktu Tunku Abdul Rahman, pernahkah kita dengar cerita kapal layar bernilai 1 bilion ringgit dirampas oleh Amerika Syarikat? Pernah kita dengar tak? Tak ada. Baru kali ni kita dengar. Kapal Indonesia tangkap kapal kita, serak, dia rampas kapal kita. Dan dia lepas itu dia cerita, minta maaf lah, saya batuk sikit. Saya cakap pelan-pelan, boleh ya? Tak pernah berlaku di zaman Tunku Abdul Rahman, Tun Razak, Tun Hussein, zaman saya pun tak pernah berlaku Indonesia